Assalamualaikum everybody, welcome back to Undertale. Ha, di session baru untuk kita orang, kita baru nak record apa tu 4 atau 3 episod kot lepas ni cuba. Yes. So Hiko, are you ready? Yeah, I'm ready. Kinda. Jangan dia kata tengkuk kau sangat dengan mikrofon tu. So kita akan terus pergi ke box ni. Sebenarnya tadi kita nak lawan dengan benda ni. So kau masih ingat lagi macam mana nak lawan dengan dia? Tak apa, aku rasa aku ingat lagi kot. Ya, ingat lagi. Tak apa, aku dah review balik game-game ni. Better not snow blackout of me. Aku tengok balik let's play tu game ni supaya aku dah tahu macam nak dapat Snowdrake is smiling at this don't bad joke. So joke? Eh? You make a bite as fun. I heard that one. Okay. So aku dah tengok balik untuk macam mana nak dapat true ending. Dan aku dah tahu macam mana nak dapat true ending. Okay, so luck. Grab Snowdrake fun. See? Luck, that was wrong. Okay. I did it! I make somebody laugh! Aku bangga gila dengan awak tu. Yeah. Okay, terima kasih. So, okay, box ni. Dia ada box. Dia sama macam yang Ender Minecraft punya Ender Chest. Kau letak satu barang kat sini, kau pergi tempat lain pun item yang sama ada kat dalam. Okay. It's actually a box. Okay, box level. Is this box? Tak yalah. So kita naik atas dulu lah sebelum kita tempat lain dulu, melata dulu tempat lain. Weh, ada fishing rod. Okay. Ada. It's a fish rod. It's to the ground, really in. Yes. So that is a photo of you looking. Okay, call me. Apa nama dia? Dia tak nak to call. Boleh call tak? Huh? Boleh call tak? Oh, cuba try. Sam. Cuba kan? Dailing? Dailing? Nombor di tengah. Okay. Ke kanan. Okay. Sekejap, dalam box ada apa sini? Cuba cakap. Oh, okay. So, kita boleh letak barang dalam tu atau keluarkan, ikutlah macam mana apa yang kita nak. Aku suka tu lagu-lagu ni. Macam tenang gila. Weapon. Alah, kita bukan dia nak attack pun. Kita tak nak bunuh sesiapa dalam ni. Pakai je lah, just in case kan. Okay. Simpan lah apa tu. Toy knife. Okay. Alright, so kekanan. So, as I was saying about Undyne. Undyne tu satu orang jahat dalam cerita ni. Oh, yeah. Dia salah satu boss first yang kita kena lawan. Ho! Time frame pun bila ni boss. 2 episod lagi, 3 episod lagi. Okay. Sus! Oh my god! Is that a human? And it looks so familiar. Pasal baru jumpa tadi. I think that looks familiar. Because it's a rock. Oh. Hey, what's that in front of the rock? Oh my god! Is that a human? Oh my god! Sans! I finally did it! Undyne will! I'm gonna! I'll be so popular! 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 AKA Kademuku popular! Human! You shall not pass this area! You shall not pass! I the get papyrus! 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 I will then capture you! You will be delivered to the capital! Then? I'm not sure what's next. In any case, continue. Only if you dare. Well, that went well. Don't sweat it, kid. I'll keep an eye socket up for you. Masa ni tak ada biji mata. That's a good fun. Aku tak boleh belah dengan dia video. Oh, okay. I kept struts into. Ah, you got that channel nak kalahkan dia ni. Still one day, why is the my set? Okay. What a great hand. What the? That's not susah, that's not susah. That's not susah. Okay, yep. I'm gonna wet. She says it's still there. Okay. So... doesn't know.
itu kacang dia. Yo. Wow. So, ini oh. Okay. Lag. So, no lagi lah. No lagi ya. Tak lagi ya. I don't care. Menarik. Eh, ada nanti armor yang kat ujung-ujung sikit kan. Dia boleh regen setiap kali kau tak hit, dia akan regen. Best lah. Susah tu nak dapat. Nanti aku cuba farm sikit lah. Apa dia tu? There's some narration on this cardboard box. Close to the well-crafted sentry station. You could have been this, you ponder. I'll bet it was that very famous royal guardsman. Not yet a very famous... Okay. Dia lah yang buat kalau gitu. Jangan dia cakap. Okay. Oh, apa saya betul? Actually, no. Okay. So, jangan berat ke? Eh? Dia ada tulang ke lidah dia tu? Did something move? I can only see moving things. If something was moving, for example, a human, I'll make sure it never moves again. Oh. Don't go, the dog. So, check. 6 attack, 1 defend. Don't move an inch. Okay. Sekarang ni kita ada armor pedang biru. Dia kat sini ada 3, putih, biru dengan yellow. Kalau biru, jangan bergerak. Itu ya. One. Oh, dah boleh spare dah. Kena pet lagi. Pet lagi. Where's that coming from? Pet pot. Ah, jangan habiskan masa je kau ni. Mana tahu dapat gol banyak lagi. Aku rasa tak kot, sama je. Wow, kaya gitu. Something bad me. Something. Hantu ke? Gonna need some dog. Okay. Comel. Ini dia devil. I need to play a three of me. Ini fun. Ini sekali. Big guy, is that you? Come on. Ya, aku macam tak tahulah apa jadi kalau kita buat banyak kali. Last. Well, it's not. The door's gonna turn into loud. Oh, okay. Dah belah. Nantilah. Doctrine. Smoke. What? What? Smoking dog. BBQ? Kanan lah. Dog. Hey, okay. Hey, there's something important to remember. My brother has a very special attack. If you see a blue attack, don't move and it won't hurt you. Here's an easy way to keep it in mind, okay? Imagine a stop sign. When you see a stop sign, you stop, right? Stop sign are red. Imagine a blue stop sign instead. Simple, right? When fighting, think about blue stop sign. That is supposed to be red but it's written in yellow. Lol. Okay. So basically kita belajar same tadi. Thing lah. Okay. So ni clue, sebelah kanan ada puzzle sikit. Kalau kau jalan kau akan tak berhenti. Okay. So kau nak baca tak macam yang kat situ? Baca. Okay. Kau tak ada gerak. Okay. No, I saw. Okay, obviously. And down. Apa dia kata ni? West is down. Nice. Okay. So naik atas dulu ke? Naik atas. Naik atas. Cuba je lah kita naik atas. Alright. Oh, I mean lawan dulu. There's a dog. Oh, dia jomel. tapi dia boleh armor tu. Sikit-sikit rasa macam okay. Macam Zelda punya. So apa kita nak buat ni? Tough decision. Batman. Whoa! Banyak tu damage dia. Fuck. Excited me. Okay, let's talk. Dah boleh lah. Dah pet lagi. Sorry, dia excited.
Okay, tak nak. Okay. Alah, kau tak pasang tadi. Ah, tak apa, tak apa. Nanti kita lama lagi, kita akan tengok sekali. Next tadi. Oh. What's this? Okay. Hello, I'm a snowman. I want to see the world, but I cannot move. If you would be so kind, traveler, please take a piece of me and bring it far, far away. Yes. Okay. Thank you. Good luck. Snowman, please. Okay. Ada satu clue sikit. Kau boleh makan snowman piece tu. Yeah. Dia akan heal kau sikit. Ini bukan sikit, abang. So, kau ada decision untuk bawa benda ni sampai ke hujung game ataupun kau nak makan? Depends lah saja. Tapi okay. Kita, so kita kekan aja. Really? Really tough, that human. Do I know that person? Do you not know? Who you know? Of course I know what, who I know. I want to know if you know. I know who I know as much as I know who I know. Ooh, boleh buat lagu. Boleh buat lagu. You know? Oh, speak of a devil. In order to stop you, my brother has created some puzzle. Ooh, puzzle. I think you will find this one. Ni susah atau puzzle ni? Kau kena hati-hati sikit. Shocking. For you see, this is the invisible electricity maze. When you touch the wall of this maze, it's offering the minister a hearty zap. Sounds like fun? Because the amount of fun you will probably have is actually rather small, I think. Okay, you can go ahead now. Jalan lah. Oh, what the fuck? You... Fuzz, what do you do? I think the human has to hold the orb. Okay. Dia lupa kasi kot. So, puzzle ni memang satu puzzle yang betul-betul susah kita nak selesaikan. Kalau kau... Hold this space. So, kalau kau boleh tahu macam mana nak selesaikan puzzle yang susah ni. Wah, macam mana? Macam mana? Macam mana ni? Susah gila. Aku teka ni masalah ni. Puzzle ni memang betul-betul satu yang paling... Jalan je lah. Jalan je lah. Wih, nasib baik betul. Incredible, you slippery snail. Slippery snail? Something so easy. Too easy. However, the next puzzle will not be easy. It is designed by my brother, Sans. You is sure to be confounded. I know I am. Cakap dengan saya sekejap. Hey, thanks. My brother seems like... My brother seems like having fun. By the way, did you see the weird outfit he's wearing? He made that a few weeks ago from a costume practice. Oh, so dia reti buat. Dia reti buat costume. Pandai juga tu. Yeah. So not bad. He hasn't won anything. So dia suka benda tu, dia tak tukar baju dah. Suka habis dia. Keep calling it his battle body. Okay. Man. Isn't my brother cool? Yeah, it's cool, it's cool, very cool. Oh, whoa! Buddy, jump. I don't understand why this aren't sailing. It's the perfect weather for something cold. What the fuck? Ni salji! Siapa nak makan ice cream macam salji? What the hell? Oh, banyak aku gila. Oh, an ice cream. Nak beli tak? It's a drink that warms your heart. Wait, kita ada inventory ke? Ya? So, tekan yes. Kita ada 7 space kan? Kita ada satu space. Ah, beli ya? Beli, eh? Health, good. Okay. Have a super duper day. Sekejap. Sekarang ni kot naik health ada 6 sekarang. Makan ice cream lah. Ah, lihat. Sekejap. Apa-apa. Ah, boleh sangat. 6. Okay. Lepas kita beli lagi satu. You just great. You have to mess out. Okay. Okay. So, kita beli lagi satu. Pandai kau? Aku tak perasan. Nyawa kita dah tubuh sangat. There you go. Have a super duper day. Ringin juga aku makan, nak makan ice cream ni. Okay, ni salah satu puzzle. Okay. Apa yang kau kena buat? Bola ni. Okay. Semakin kau tolak, semakin kecil bola tu. You. What a sense. Okay. Bawah ni.
Oh, wait. Tu masuk. Oh, cepat. Bus sebagai kecil. Cepat. Oh. Oh. Ada lubang bawah tu. Okey. Okey. Eh, jap. Ada satu lagi ya? Mana boleh tolak? Yeah. It looks like a snowball. Actually, it is what? Huh? Snow decahedron. Jap. Apa tu decahedron? Aku dah... Ke snow decoration. Tak ada lah. So, kita naik balik lah. Eh, pergi ke tu lah, masukkan lubang. Snowball dah ada lagi kat atas. Oh, yeah. Of course, ini game mesti dia respawn. Okay, cepat, so ada apa-apa masa je. Ada cepat. Cepat, come on. Come on, sebagai kecil. Apa dia kat ni? Oh, what the fuck? Okay, kesini. What? Oh, dia kena kecil. Segerakkan dia. Kalau tidak, dia akan sama kecil kaedah. So, gerak. Oh my god, what the hell? What the fuck? Come on. Do you even game, bro? Oh my god. No. Come on. Masuk. Oh, yay. Apa ni? Sekejap. Pukul 5 when you felt trapped, you took notes and achieved the end of ball. Okay? You are awarded. Oh, wow. Oh, banyak dia dapat. Nanti asal. Okay, thank you. Okay, sebelum kita cakap ke sense ke atas tu, kita pergi ke episode akan datang dulu. So, jangan cakap dengan dia. We'll see you again in the next episode. Assalamualaikum.